Assalamualaikum. Hello. Hai, selamat datang. Hai, selamat datang. Saya nak double cheeseburger tu kan? Kau yang spread. Cakap boleh? Alright. On my way sebenarnya saya nak pergi cari cincin sebab tangan dia macam kosong sangat. Cari aksesori. Ya, sebenarnya tak tahu ni. Saya jari dia berapa? Dalam kok ni. Tahu nak buat jari mana? Jari ni ke? Jari ni ke? Ni ke ni? Ni untuk lelaki. Yang sekian nombor ni. Kalau nak apa? Dari tengah. Jaga kawasan. Tapi lawa lah nice. Tengok je kok. Ni okey lah, simple lah. Ni set dah okey. Kalau dah kahwin, sepanjang jalan kita macam ni lah. Sebelum kantor kita dah kahwin kan. Oh, ni kalau kata couple ni. Kak happy tak kerja kat sini? Happy. Happy? Best. Antara 1 sampai 10 kan akak happy dia berapa? 10. Wah, disebabkan akak pilih 10. Saya bagi 100 ringgit. Terima kasih. Terima kasih kak.